Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat datang kepada semua pelajar-pelajar baru ke Politeknik Borisen. Saya Hairul Samsul bin Isnin selaku penyelaras kelab kejuruteraan elektrik akan menerangkan tentang berkenaan aktiviti-aktiviti kelab kejuruteraan elektrik. Kami bagi pihak kejuruteraan elektrik mengucapkan selamat datang kepada pelajar-pelajar baru ke Jabatan Kejuruteraan Elektrik bagi sesi Jun 2020. Ini adalah logo kelab kejuruteraan elektrik Politeknik Port Isen. Penasihat-penasihat kelab terdiri daripada saya sendiri, iaitu Encik Hairul Samsul bin Isnin selaku ketua penasihat, dan juga penasihat-penasihat yang seterusnya iaitu Encik Muhammad Yuzi bin Abdul Kadir, Puan Nur Farhana binti Umar, Puan Nur Juhaliza binti Mat Nurdin, Puan Nur Syida binti Zainuddin, dan juga Cik Nur Afiqah binti Muhammad, ahli kelab kejuruteraan elektrik. Siapa yang sepatutnya menjadi ahli kelab? Ahli kelab terdiri daripada semua pelajar-pelajar Jabatan Kejuruteraan Elektrik. Bermakna sekiranya kamu mendaftar di Jabatan Kejuruteraan Elektrik, kamu adalah secara tidak langsung telah menjadi ahli kelab kejuruteraan elektrik. Kelab Kejuruteraan Elektrik mempunyai carta organisasi bagi ahli jawatankuasa kelab. Ianya dilantik oleh penyelaras kelab Kejuruteraan Elektrik, iaitu penasihat-penasihat yang saya sebutkan tadi, berdasarkan wakil-wakil kelas yang hadir semasa perjumpaan yang akan diadakan pada minggu pertama kuliah bermula. Bermakna wakil kelas akan dipilih oleh penasihat akademik berdasarkan undian daripada keseluruhan pelajar-pelajar yang hadir. Antara aktiviti-aktiviti kelab yang telah berlangsung pada tahun 2019, iaitu yang pertama, aktiviti team building yang dilakukan di Gua Batu Maloy di Kuala Pilah, Negeri Sembilan. Selain daripada itu, kita juga ada aktiviti team building di Selangor. Ini antara gambar-gambar yang aktiviti-aktiviti yang dijalankan semasa team building dijalankan. So, aktiviti sukan untuk kelab kejuruteraan elektrik, kita ada aktiviti pertandingan bowling antara pelajar di Seremban 2, di pusat bowling Seremban 2. So, kita mempunyai program khidmat masyarakat. Banyak yang telah kita jalankan program-program khidmat masyarakat, antaranya lawatan CSR di Kompleks Anak Yatim dan Warga Emas di Al-Widud di Linggi. So, kita ada aktiviti-aktiviti jungle cleanup di Tanjung Tuan. Kita ada juga aktiviti-aktiviti lawatan ke Parlimen Malaysia pada tahun lepas, iaitu 2019. Kita punya program-program ziarah Ramadan yang kita anjurkan di sekitar taman-taman berdekatan dengan Politeknik Port Isen, iaitu di sekitar taman-taman Intan dan juga Taman Politeknik. Selain daripada itu, kita juga ada ziarah Ramadan di sekolah-sekolah berdekatan ataupun berada di sekitar Politeknik. Kita juga mempunyai hubungan lawatan pelajar Politeknik Melaka pada semester yang lalu. Seramai lebih kurang 30 orang pelajar-pelajar daripada Politeknik Melaka bersama dengan pensyarah-pensyarah mereka datang membuat lawatan dan bertukar-tukar pandangan dengan AJK-AJK Kelab Kejuruteraan Elektrik. So, ini adalah gambar AJK tertinggi Kelab Kejuruteraan Elektrik bagi sesi Disember 2019. Macam mana kita nak sertai? Nak tahu dan sertai semula semua aktiviti KKI, kamu perlu follow ke IG KKI. Kamu boleh klik kat situ follow dan kamu akan tahu segala aktiviti kelab akan diupload pada IG KKI. So, selain daripada tu, kita ada pembelian peralatan tangan dan buku-buku rujukan yang akan diuruskan oleh Kelab Kejuruteraan Elektrik. So, semua peralatan dan buku-buku akan dilakukan pembelian di Kelab Kejuruteraan Elektrik. Ini adalah borang ataupun kita punya resip untuk kamu lakukan pembelian. Pembelian ni kamu lakukan berdasarkan perkara-perkara yang ataupun peralatan-peralatan yang perlu kita ada semasa sesi pembelajaran. Antaranya buku OSHA, yang kedua buku measurement, yang ketiga buku electrical technology, dan yang keempat adalah
buku semiconductor device. Itu adalah senarai buku yang perlu pelajar-pelajar beli. Kemudian peralatan multimeter. Multimeter kita wajibkan untuk pelajar-pelajar baru beli dengan kelab pelajaran elektrik untuk diseragamkan ataupun diselaraskan penggunaannya, supaya senang untuk syarab-syarab mengajar menggunakan satu jenis multimeter yang sama sahaja. Kemudian test pen terpulang pada pelajar sama ada nak beli sendiri ataupun membeli pada kelab pelajaran elektrik. Kabel cutter, combination plier, Warrington hammer, screwdriver dan juga screwdriver Phillips dan juga screwdriver flat. Ini adalah senarai-senarai peralatan yang kamu perlu ada asas-asas dalam kejuruteraan elektrik. So, makluman, semua peralatan ini wajib dibeli oleh setiap pelajar Jabatan Kejuruteraan Elektrik PPD sebagai peralatan asas yang akan digunakan sepanjang pengajian di Politeknik Polisen. Peralatan hendaklah dipastikan dalam keadaan yang boleh digunakan setelah serahan dibuat sekurang-kurangnya 3 hari bekerja. So, sekiranya kamu dapat, masa kamu dapat serahan peralatan tersebut, kamu kena semak dahulu peralatan-peralatan tersebut sama ada dia masih boleh digunakan ataupun telah mengalami kerosakan. Sekiranya berlaku kerosakan, kamu boleh pulangkan semula kepada kelab kejuruteraan elektrik. Yang ketiga, jangan menyalahgunakan peralatan yang dibeli. So, peralatan-peralatan tu khas untuk aktiviti pengajaran dan pembelajaran. Jangan kamu salah gunakan. So, yang keempat, sila kumpul dan serahkan borang ini berserta jumlah bayaran mengikut program dan diserahkan kepada Encik Muhammad Yuzi bin Abdul Kadir, Pensyarah Jabatan Kejuruteraan Elektrik, Penyelaras Peralatan dan Peralatan Asas Jabatan Kejuruteraan Elektrik. So, nombor telefon tertera kat bawah tu, kamu boleh call Encik Muhammad Yuzi. So, saya bagi pihak Jabat Kelab Kejuruteraan Elektrik mengucapkan selamat datang kepada pelajar-pelajar baru. Semoga kamu berjaya dalam aktiviti pembelajaran. Assalamualaikum dan selamat datang.